Majlis bermula dengan ketibaan Yang Mulia Awang Abdullah Nabil Mahmud Al-Hashimi diiringi oleh pengiring yang ditentukan dan dikepalai oleh Yang Amat Mulia Pengiran Sanggemara Diraja Meja Jeneral Bersara Pengiran Haji Ibnu Basit dengan didahului oleh 12 sinipit diikuti oleh alat-alat kebesaran diraja yang dibawa oleh awang-awang. Yang Mulia Awang Abdullah Nabil Mahmud Al-Hashimi dialu-alukan oleh Yang Berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin. Keberangkatan ke bawah duli Yang Maha Mulia beserta kerabat diraja didahului oleh Panglima Diraja membawa pemuras dan karga, sementara Panglima Asgar membawa kelasak dan kampilan diiringi oleh pembawa-pembawa alat-alat perhiasan tunggal, perhiasan empat duli yang teramat mulia dan perhiasan empat duli-duli wazir. Keberangkatan baginda dijunjung oleh Yang Amat Mulia Pengiran Indra Setia Diraja Sahibul Karib, Pengiran Anak Haji Idris, Yang Berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin dan Yang Berhormat Pihin Datu Seri Maharaja Datuk Paduka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz, Mufti Kerajaan. Berangkat sama duli yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, duli yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik, duli yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin, duli yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Perdana Wazir Sahibul Himah Wal Wakar Pengiran Muda Muhammad Bulkiah, duli yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Bendahara Seri Maharaja Permaisuara Pengiran Muda Haji Sufri Bulkiah, dan duli yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Digadung Sahibul Mal Pengiran Muda Haji Jeffrey Bulkiah. Yang Dimuliakan Pihin Orang Kaya Johan Pahlawan Datuk Seri Setia Awang Haji Adenan menjunjung anugeraha untuk menyembahkan kepada Yang Amat Mulia Pengiran Indra Setia Diraja Sahibul Karib bahawa istiadat akad nikah diraja telah siap sedia. Yang Amat Mulia kemudian menyembahkan kehadapan majlis ke bawah duli Yang Maha Mulia. Ampun ibu ampun, yang dah pihin orang kaya Johan Pahlawan menyembahkan bahawa majlis istiadat mangkat nikah diraja selamat adalah siap siap kenapun. Ke bawah duli Yang Maha Mulia menitahkan supaya istiadat dimulakan. Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Paduka Seri Utama Datuk Paduka Seri Setia Haji Awang Salim menghadap ke hadapan majlis ke bawah duli Yang Maha Mulia bersama dua orang awang-awang. Ke bawah duli Yang Maha Mulia kemudian menitahkan supaya Yang Berhormat Pihin untuk menyempurnakan istiadat akad nikah. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dengan bertawakal kepada Allah, kaulah mewakilkan kepada pihin untuk menikahkan anak perempuan kaulah, Pengiran Anak Putri Fadilah Tubabul Bulkiah, dengan Awang Abdullah Nabil Mahmud Al-Hisham dengan maharnya RM1,000. Yang Berhormat Pihin berdatang sembah ke hadapan majlis ke bawah duli Yang Maha Mulia.
ampun berpengampun, kita meningkati oleh tersebut. Yang Berhormat Pihin menyembahkan borang nikah ke hadapan Majlis Kebawah Duli Yang Maha Mulia untuk ditandatangani oleh Baginda. Yang Berhormat Pihin kemudian menjunjung kurnia perkenan ke bawah Duli Yang Maha Mulia untuk memulakan Majlis Istiadat Akad Nikah Diraja dengan membaca khutbah nikah. Kedua mempelai diraja ianya adalah suatu peristiwa yang manis dalam kehidupan mereka berdua, di mana keduanya akan menjadi sehidup semati, serumah seketiduran, saling kasih mengasihi, dan ianya merupakan peristiwa yang suci dan mulia yang akan menjadikan kedua mempelai diraja hidup berumah tangga dan keluarga dengan penuh kebahagiaan dan kekekalan, dengan jalinan mawaddah warahmah dalam menuju keluarga sakinah aman damai yang bakal melahirkan zuriat-zuriat keturunan yang soleh. Ini diikuti dengan istiadat akad nikah diraja. Saya nikahkan Awang dan saya kahwinkan Awang dengan Yang Terhormat Mulia Paduka Seri Perikanan Anak Puteri Fadilah Nur Bol Walqiah binti Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Perikanan Sultan Haji Hasanah Walqiah Muazzadin Wad Daulah yang walinya iaitu ayahandanya Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Perikanan Sultan Haji Hasanah Walqiah Muazzadin Wad Daulah ibni almarhum Sultan Haji Wahid Saifuddin Sa'adul Qadibuddin Sultan dan Sultan Darussalam telah berwakil kepada saya bagi menikahkan anak adanya dengan maharnya RM1,000 tunai. Bismillahirrahmanirrahim. Kaulah terima nikahnya Yang Terhormat Mulia Paduka Seri Perikanan Anak Puteri Fadzilah Lubabul Fokia binti Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bukia Muizzuddin Wad Daulah dengan maharnya RM1,000 tunai. Sebaik saja lafaz kabul daripada Yang Mulia Awang Abdullah Nabil Mahmud Al-Hashimi disahkan, 17 das tembakan meriam dilepaskan sebagai menandakan akad nikah diraja telah sempurna dilaksanakan. Yang Mulia Awang Abdullah Nabil Mahmud Al-Hashimi kemudian menandatangani borang nikah diikuti oleh Yang Berhormat Pihin dan 4 orang saksi. Bismillahirrahmanirrahim. Bahawa kaulah Awang Abdullah Nabil Mahmud Al-Hashimi dengan ini bertaklik, iaitu jika Yang Terhormat Mulia Paduka Seri Perikanan Anak Puteri Fadzilah Lubabul Bulkia binti Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bulkia Muizzuddin Wad Daulah isteri kaulah itu, manakala kaulah tinggalkan ia 4 bulan atau lebih dengan tidak kaulah atau wakil kaulah memberi nafkah kepada isteri kaulah atau wakil isteri kaulah yang tersebut dan ianya mengadu kepada Hakim Syari'i meminta cerai setelah bersumpah atas ia. Tiada nusyuz, nescaya tertalak ia 1 talak atau jika kaulah ghaib atau diraibkan dengan apa cara jua pun daripada isteri kaulah selama 6 bulan atau lebih jika ia mengadu kepada Hakim Syari'i dengan berkata ianya tiada tertunggu lagi akan kaulah dan manakala sabit aduannya, nescaya tertalaklah ia 1 talak. Atau jika kaulah pukul isteri kaulah dengan pukulan yang menyakiti dan tiada patut, kemudian ia mengadukan halnya itu kepada Hakim Syari'i dan meminta bercerai, maka manakala sabit aduannya itu, nescaya tertalaklah ia 1 talak. Demikianlah lafaz taklik kaulah. Doa selamat dibacakan oleh Yang Berhormat Pihin Datu Seri Maharaja Datuk Paduka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz Mufti Kerajaan. Wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil makhluqat wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi wa tabi'ihim ala man fi khair al arusaini al jadidain
Yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Fadilah Lubabul Burqiyah binti ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Burqiyah Aizzuddin Wad-Daulah. Dengan Yang Mulia Awang Abdullah Nabil Mahmud Al-Hashimi. Allahumma inna nu'idhuhuma bika. Allahu wa sallam ala Sayyidina wa Mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang dimuliakan PIHIN menjunjung anugeraha untuk menyembahkan kepada Yang Amat Mulia Pengiran Indra Setia Diraja Sahibul Karib bahawa majlis istiadat akad nikah diraja telah sempurna dilaksanakan. Yang Amat Mulia Pengiran Indra Setia Diraja Sahibul Karib kemudian menyembahkan kehadapan majlis ke bawah Duli Yang Maha Mulia. Ampun beribampun, yang dapihin orang kaya Johan Pahlawan menyembahkan. Alhamdulillah, dengan izin Allah dan berkat daulat kepada tempatik, majlis istiadat akad nikah diraja telah sempurna dilaksanakan. Patik menyuruh titah. Kebawah Duli Yang Maha Mulia menitahkan supaya majlis ditutup. Kebawah Duli Yang Maha Mulia beserta kerabat diraja berangkat dari majlis.